Cong. Kenapa Aunty Nora tak suruhkan Lia? Kalau Aunty Anja, dia mesti buatkan. Oh, sebab Aunty Anja dia jaga Yaya dengan Lia. Aunty Nora, doktor, I'm not a nanny, okay? Mana ada Aunty Anja jaga kita? Umi yang jaga kita. Apalah Aunty Nora ni, itu pun tak tahu. Yaya, apa cakap macam ni? Aunty Nora is our guest, kan? Tak apa, Daddy pun boleh suap adik. Tak ada masalah pun, kan? Sampai macam tu sekali? Ya, Ma. Farina dah hantar surat lawyer dah siang tadi. Tak, sekarang ni Haris buat apa sampai dia buat macam tu? Mana ada Haris buat apa-apa? Ma, 3 tahun ni dia orang tanya khabar pun tak. Tiba-tiba Farina tu muncul, dia nak jaga Yaya dengan Lia. Dia cakap mama dia tu sunyilah, dia tak ada anaklah. Ma, kalau dia orang tu nak jumpa sekali-sekali Haris tak kisah, Ma. Tapi ni nak ambil terus, memang taklah Haris nak bagi. Habis tu Haris nak buat apa sekarang ni? Haris pun tak tahulah, Ma. Kalau you jadi my wife, tak payah pergi. Tapi kalau saya nak pergi, macam mana? Okey. Saya nak pergi. Tabatan. You sure? Yeah, why not? Dari saya jadi isteri kedua Tan Sri. Eh, saya pergi sana, kan? Tan Sri, thank you for the offer. For believing in me. That's it. Assalamualaikum.